Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua rakan-rakan saya, semoga diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita mendapat rezeki yang melimpah ruah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, bersama-sama saya hari ini saya ada kawan lama saya. Sewaktu kami bekerja di Kelang di di Kulim High Tech. Kami bekerja dalam satu departmen. Tapi dia ambil keputusan untuk berhenti awal. Okey, tak apa, kita minta Cik Saiful cerita lebih lanjut berkenaan diri dia, perancangan dia, mula-mula berhenti kerja dan apa perancangan seterusnya. Silakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Saiful Nizam bin Abu Hassan. Pertama kali saya mengucapkan terima kasih kepada sahabat saya ni, Muhammad Akhir, kerana sudi datang ke ladang saya pada hari ini. Okay, saya founder kepada Big Swai Sweet Corn ladang jagung segar manis yang kami supply straight daripada ladang kepada pembekal-pembekal ataupun kepada customer-customer kami di sekitar Kulim, Tasik Gelugor dan kawasan Penang. Okay, pertama kali saya nak ucapkan Alhamdulillah kerana diberi kesempatan pada hari ini untuk bercakap tentang perjalanan saya, start daripada dahulu, macam mana saya terjebak ataupun terlibat dalam bidang pertanian ni. Okay, sebenarnya saya dulu kerja bersama-sama dengan sahabat saya ni, Muhammad Akhir, di kilang ataupun industri semikonduktor di salah sebuah kilang di Kulim High Tech Industry. So pada masa tu 14 tahun yang lepas lah, pada masa tu saya membuat keputusan untuk berhenti disebabkan pada masa tu saya berfikir masa depan saya apa yang saya akan buat sebab masa tu saya bekerja sebagai seorang engineer. Jadi banyaklah dia punya proses, cabaran pada waktu tu, waktu kerja. Jadi kita tak ada masa. Kadang-kadang tu masa tak ada. Kerja kalau kita ada morning call, selalunya meeting dengan US, dengan bahagian-bahagian luar negara, start dalam pukul 7 pagi. Kadang-kadang kita kena ada white paper ataupun ada presentation untuk approval ke apa dah, kita kena bangun awal pukul 4 pagi. Jadi perkara tu berlaku berulang-ulang kali lah. So saya pun pada masa tu saya rasa masa depan saya apa saya fikir apa yang saya akan buat pada masa depan saya selain daripada bekerja ni, sebab kita tak ada masa bukan sebab masa kita sebenarnya kita tak boleh beli kalau tuan-tuan pun, anda pun tahu, kita sebenarnya mencari masa. Kalau masa kita tak sempat nak pergi, contohnya lah kalau kita penuhi masa kita dengan bekerja, pergi pagi balik malam dan cuma ada weekend saja bersama keluarga, jadi kadang-kadang kita terlepas pandang macam kita masa mana kita nak spend masa kita dengan Tuhan. Maksudnya kita boleh ada masa untuk bersolat 5 waktu satu hari di masjid. Jadi itu yang saya fikir pada masa tu. Jadi saya pun terfikir apa yang saya akan buat kalau saya berterusan bekerja macam ni. Saya tak tahu apa akan jadi. Kita tak tahu macam mana umur kita ke depan ni. Jadi saya pun pada masa tu saya dah bekerja selama 14 tahun lah. Then saya membuat keputusan setelah saya balik haji. Saya pergi haji tu saya buat sembahyang istiqarah lah, dan minta petunjuk supaya kita apa-apa keputusan yang besar yang kita akan buat, major keputusan, sebab kita tak tahu ke depan ni perancangan kita macam mana. So kita bergantung semata-mata kepada Allah lah. Jadi kita refer ke Allah lah. Ya. Keputusan yang besar. Itu yang kita perlu buat sebab saya lihat pada masa sekarang ni banyak kawan-kawan saya yang kadang-kadang dia orang tanya saya, macam mana nak buat sesuatu benda yang besar yang melibatkan, kalau kita tengok risiko yang tinggi lah. Kita saya kata dekat dia orang, kita memang tak boleh, kita boleh tanya orang pendapat orang, tapi sebaik-baiknya ataupun sebetul-betulnya lah, yang the right way kita kena buat istiqarah, kita semayang, kita puasa, minta petunjuk dari Allah. Jadi
kita akan dapat petunjuk, insya-Allah. Jadi kita mendekatkan diri kita dengan Allah lah untuk sebarang apa keputusan yang besar. Keputusan yang besar tu, buat keputusan. Dan bukan yang masalah yang kecil pun kita Ya, betul. kita kena selalu dekat dengan kalau Allah kita rasa was-was, ragu-ragu, benda ni boleh tak kita teruskan ataupun macam mana kan? Kalau kita rasa berat tu memang kan kita akan dapat petunjuk, rasa hati tenang, ataupun kita ada dipermudahkan segala urusan kita, insya-Allah. Kita ada dia terdetik dalam perasaan tu lah, sama ada nak terus ataupun nak teruskan ataupun kita cari jalan lain lah. Tapi kalau kita ada dapat apa tanda-tanda petunjuk tu, kita akan dalam hati kita akan rasa senangnya, maksudnya ada jalan, Tuhan beri kita jalan petunjuk. Jadi itulah yang kita selalu minta doa, selalu selepas solat, kita selalu ingatkan supaya berdoa supaya kita diberi petunjuk apa, dipermudahkan kita punya tujuan urusan kita, sebab kita tak tahu apa yang kita buat ni ke depan ni okey ke tak okey, ataupun ada halangan, rintangan. Okey. Itu baru tak berhenti kerja gitu. Itu baru cerita macam mana nak buat keputusan. Okey, macam mana Saiful buat keputusan, dah kata buat keputusan, okey, lepas pergi haji tu, lepas balik pada haji tu kata nak berhenti kerja kan. Okey. So apa perancangan? I mean, macam mana kata let's say kalau contohnya kalau tak mau kerja di situ, kita boleh tukar kerja tempat lain. Mungkin masa tu banyak kerja lagi lah. Tapi kenapa ambil keputusan untuk masuk bidang pertanian? Okey, sebenarnya saya punya perancangan sebelum saya berhenti tu bukan pertanian, saya tak nampak itu. Bidang pertanian memang terlintas di hati, dalam kepala saya, tak ada dalam list. Saya sebenarnya dulu masa, kalau tuan-tuan boleh ingat, ada satu chef ni, saya ada baca buku Chef Lee, kalau tuan-tuan boleh tahu. Dia tulis itu Jutawan Senyap, satu buku dia tu. Saya terinspirasi membaca bukunya sebab dia kata orang yang berniaga pasar malam, orang yang berniaga nasi lemak tepi jalan tu, itulah jutawan senyap. Dia orang boleh berniaga perniagaan yang merdeka. Jadi apa yang dia orang buat, apa dia orang produce, maksud dia orang jual sendiri. Jadi semua income dapat dekat diri sendiri ya. So jadi itu perniagaan yang merdeka. Jadi saya terinspirasi bila anda baca buku Jutawan Senyap karangan Chef Lee pada masa. Sekarang pun saya kemarin 2-3 hari lepas saya ada dapat buku, dia ada lancar buku baru ya. Ternampak dalam Facebook, Jutawan Fakir, saya tak pasti ya, Jutawan Fakir. Itu karangan buku yang terbaru dia, tapi saya tak baca lagi lah. Tu yang mula-mula saya buat keputusan tu sebabkan dia punya influence. Saya baca orang berniaga di tepi jalan ataupun pasar malam, berniaga nasi lemak boleh jadi jutawan seperti dia lah. Sebab dia tulis buku tu, seperti pengarang ni Chef Lee ni, dia tulis buku tu maksud dia punya cerita personal pasal dia, macam mana orang-orang yang pasar malam ni boleh jadi jutawan. Cuma kita tak tahu ya. Sebab tu kita tengok berniaga pasar malam je, tapi kita perlu tahu orang yang berniaga pasar malam tu banyak daripada income dia daripada orang yang bekerja dekat kilang-kilang ataupun office lah. Itu yang buat saya terinspirasi masa tu. So jadi saya pun buat keputusan lah. Kalau kata saya sebelum tu saya pergi kursus lah, termasuk kursus yang Chef Lee tu ajar dekat Seberang Jaya, dekat dia punya outlet tu kan. Dia ada buat jual kuih, ada macam mana kita macam biasanya orang jual kuih tepi jalan, maksud dia buat benda-benda yang untuk dijual, yang kita kita tak terfikir masa tu ya. Itu boleh buat duit. Macam kuih-kuih frozen macam macam frozen tu kan. Kita yang boleh tahan lama. Jadi start dari situlah saya pun buat istikharah juga. Saya rasa saya perlu berhenti sebab saya masa tu memang tak boleh nak fikir pasal kerja lah. Sebab kita dah terinfluence, kita dah terinspirasi, kita keluar ni kita nak buat benda tu ya. Jadi what happen sebaliknya, bila saya berhenti kerja, saya dah jadi ada banyak masa, jadi
saya follow lah saya punya schedule tu, macam pergi ke masjid, sebab kita sebelum berhenti tu kita dah target apa selepas aku berhenti ni apa yang aku nak buat. So kita hari-hari setiap waktu insya-Allah kita ke masjid. Lepas tu start dari situ saya terfikir tak buat pula yang jual nasi lemak apa semua tu. Belajar dah kan. Apa pasal aku tak implement benda ni. Belajar dah. Tapi semasa saya pergi haji tu, tiba-tiba saya buat istiqarah tu, ada kawan kakak ada masa pergi haji ni, dia bagi tahu saya, ada berminat tak tentang pertanian. Pada masa tu fertigasi lah. Kalau tuan-tuan boleh tahu, fertigasi ni amat hot dah. Tahun 2006 2007 lah. Masa tu mula-mula start fertigasi. Saya kata ni memang best juga kan, sebab dia bukan sedekat apa orang panggil pertanian yang pakai cangkul lah, sebab dia menggunakan macam polybag, kita katakan teknologi baru lah kan dalam pertanian ni. Sebab kita pakai media, kita pakai polybag, kita boleh set timer, baja auto lah, kita boleh automate kan dia punya proses tu. Jadi saya belajar lah. Start dari situ saya pergi kursus fertigasi. Masa tu jarang dia orang buat dekat ni, cuma saya pergi cari pertanian dengan Mardi. Jadi dia orang kata you ada, masa tu orang tak ramai lagi, dia kata you ada satu tempat ni kami baru nak set up untuk buat fertigasi. So jadi saya pun ditempatkan di situlah sebagai incubator, belajar sistem fertigasi. Di start dari situ saya mula fertigasi dengan menanam cabai lah, cili. Cili besar tu, cili merah besar. So bermula dari situ saya belajar macam mana buat baja fertigasi sendiri, baja A dengan B tu, dia punya proses, timer, dia punya setting timer untuk pokok dia punya makan. Sebab kita dalam seumur hidup saya tak pernah belajar tentang pertanian ni, sebab saya seorang engineer. Jadi tentang bab tentang setting piping dengan timer tu boleh lah kan, pump apa semua tu kan. Sebab kita dalam kerjaan pun kita ada involve juga benda-benda yang macam tu. Jadi start dari situlah saya start tanam cabai. Bila tanam cabai tu dalam 3 tahun saya dari situ saya start gain experience lah. Sebenarnya bila seseorang tu nak start dalam pertanian saya nasihatkan lah, kalau boleh lah start dengan cili dulu. Sebab segala makhluk perosak kata, segala perosak lah, serangga makhluk perosak. serangga yang di dalam yang attack cabai tu, maksud dia semua yang kalau kita boleh tahu serangga-serangga yang ada yang perosak cabai ni. Jadi kita sebenarnya itulah full package untuk semua jenis serangga yang sayur-sayur di luar ni. Saya kira kalau you go for cabai, you go for chili first, you tanam, this is the tough one lah. Maksudnya sayur yang paling tough ialah chili. Sebab dia ada trip, dia ada benar, dia ada dia punya serangga-serangga ni yang sebenarnya lalat buah lah, dia punya ni kan, fungus. Itu yang semua yang cukup lengkap dia punya perosak ni dalam cabai. Kalau dalam cili, sekiranya anda tahu menggunakan orang panggil pesticide lah, racun perosak, setiap benda-benda ni yang untuk prevent perosak-perosak ni. So kalau anda tanam macam sayur-sayur lain, buah lain, sayur daun, memang orang panggil macam kacang lah kan. Macam tu lah saya punya ni, sebab saya mengalami sendiri kita punya macam mana toughnya cili tu. Sebab dia ada virus. Cili ni memang virus. Yang penyakit yang kita tak boleh dirawat dalam cili adalah virus lah. Virus kalau kita tengok yang mosaic virus tu, memang kita tak boleh ubat. Tak ada dia punya semburan ataupun racun untuk perosak untuk virus ni. Kecuali satu saja dia punya virus ni, kalau pokok dia kalau terkena virus, kita tengok dia punya mosaic virus ni, kita ambil, kita cabut. Jadi kita bubur dalam beg plastik. Kita jangan expose dekat pokok-pokok lain. Dia macam COVID jugalah. Ya, dia macam COVID sekarang ni Tapi dia lagi ni, sebab dia spread
sekeliling pokok. Jadi kita cabut je pokok tu ataupun sekali dengan polybag tu kita bubuh di dalam beg sampah, kita angkat keluar, baru boleh angkat keluar. Kita tak boleh pegang macam tu angkat keluar. Jadi sepanjang jalan kita keluar daripada dia akan spray tempat lah. kita, dia akan spray lah. Dia akan spray dia punya akan virus spray. tu. Dia itu virus. Oh, dia kena contain juga Kena lah. contain. Lagi satu dia punya cabat cili. Cili ni dia apa? Kalau orang merokok pun tak boleh. Ataupun asap-asap karbon dioksida macam kereta di tepi jalan tak boleh. Dia akan jadikan daun kerinting. Itu yang menyebabkan cili memang memang tough lah. Okey. Itu cerita bab fertigasi dengan cili yang first time saya mula evolve.